Abang Kehel tu bocor. Buat Abang Kehel tu bocor. Eh kata. Ada bok. Bola. Ada pipi. Kumpul lagi. Kumpul pipi. Wangi. Naik lagi. Sembai. Tegak je bang. Macam sepak kuda bang. Macam sepak kuda je. Dapat tu kalanya tu. Okay. Come on. Thank you.
kau sahur tu. Bungkuk tu. Wede apa? Relax, relax. Kau lain. Bola lagi depan bang, tak apa, bola lagi depan. Undur cepat bang bolanya tu. Wah, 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 wah. Wah, wah, wah. Dalam. Baik. Hadir. Kenapa I walk ke penampak kolam? Matikan. Bola ke dalam. Bola ke dalam. Ambil masa, ambil masa, ambil masa. Ambil angin, ambil angin. Oh, lagi satu. Lagi satu ke dalam. Bola tak sampai. Ingat, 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 ingat. Jangan rabu belakang. Jangan kabur belakang, ingat. Jangan tuil kaki. Wah, tu dia. Ikut dia bang, ikut dia. Baik bang. Bang, tak apa bang. Bola tu dah atuk tahu lorong. Ah, jaga kepadang tu. Thank you.
Pakai apa? Dia tak sampai, bola tak sampai, tak ikut. Keeper tak ada, tak ada tangkap. Ceng, tengah sekali, ceng sekali, masuk lagi. Tengah, tengah semangat tu, tengah form tu, tengah form. Apa itu satu ilmu bang? Belajar. Ya. Oh, kali. Takut bertembung. Dia. Takut bertembung. Ah, tutup bang. Pakai poho aja. Ah, buah plastik tu jaga bang eh. Bang, buah plastik jaga. Game ni wayang payung gulung. Tukar-tukar, tukar-tukar. Cari bang, cari. Bekalan, bekalan, bekalan daerah. Oh, Takut lajak, takut lajak. Tak tahu bola tu break. Main je. Ini pada permainan. Tak apa. Hey.
Ah. Itu habis tu. Tu tak boleh buat apa tu. Baik tu bang, baik tu. Ah. Ah. Bola karipap bang. Cuba Cik Elek. Cik Elek tengah saiku. Kejar bang, kejar bang, kejar bang. Pam sikit bang, pam sikit. Power sikit, bagi power sikit. Baik tu. Masuk! Kotak. Dia break. Tapi nyumbang mata. Oh, tak apa main. Habis kan bang? Habis kan? Kaki tu buka habis. Bang, teko senyum tu. Oh.
Ah tu. Pam. Ha. Hey. Ah, abang nak buka kaki cepat ke sedap? Buka kaki cepat. Sama gulung sama kalau abang buka cepat sedap lah. Dia punya power baru mari. Tak nampak garisan? Oh, tak apa. Dua. Tenang lu bang, tenang lu. Jalan, jalan. Hai, hai, hai. Ah, ni depan. Lagi dua kali. Kali-kali jalan. Tiga je.
Dan dia sudah ada. Kenapa tak ada? Oh. Hop.